Kalahlah pakcik ni. Oh, sangkut. Kejap, kejap, sabar. Boleh, boleh, boleh. Tengok, tengok, tengok. Ikan ni, tapi pancing adiknya pancing ni apa? Saya ni dia. Kai halu kat lah ya. Ha. Oh. Ha, nak buat. Tengok kamu.
saya kerja pelabuhan, tapi saya memang dah. Kita dah memang biasa laut. Malam sampai besok kalau tu banyak ah. Selamat. Woi, betul.